Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera pada semua. Welcome back to my channel Bro Jeb Syekh. Apa khabar korang semua? Saya harap korang dalam keadaan yang sihat insyaAllah. Jadi guys, untuk video kali ini saya akan kongsikan pengalaman selama sebulan saya menggunakan saya punya smartwatch yang pertama, which is this one. Okay, ini adalah smartwatch daripada jenama Blitzwolf dengan model BW83C. Okay, so saya akan kongsikanlah beberapa kelebihan dan juga beberapa masalah yang saya hadapi selama sebulan menggunakan smartwatch yang pertama ini. Jom. Untuk pertama sekali kita lihat bahagian rekaan smartwatch BW83C ini. Okey, smartwatch ini hadir dengan 3 pilihan warna guys, which is ada warna hitam, grey dan juga warna biru. Dan untuk unit yang saya dapat ni adalah warna hitam, which is satu color yang sangat menarik lah. Lebih eksklusif, lebih premium, lebih smart, lebih nampak mahal guys. Okey, dan untuk smartwatch ini dia punya design adalah berbentuk bulat guys. Okey, dia tidak sama dengan smartwatch yang lebih mahal dan lebih ikonik seperti Apple Watch, Realme dan sebagainya yang lebih desain petak tu. Tapi yang ini adalah desain berbentuk bulat dan lebih sporty lah kalau saya boleh lihat di sini. Okey. Kemudian kita boleh lihat di bahagian smartwatch ni ada beberapa tulisan yang korang akan nampak, G-Wave Fashion. Kemudian ada 3 button yang korang boleh dapat di smartwatch ini, which is button up and down. Kemudian ada 1 button on dan juga off. Okey, ada lagi tulisan 3D dan juga sound di sini. Okey, jadi untuk dia punya design body ni diperbuat daripada metal guys. Nampak lebih lasak, nampak lebih kacak dan juga lebih premium lah. Okay, nampak lebih sporty di situ. Kemudian untuk dia punya button-button pun diperbuat daripada metal. Untuk dia punya strap diperbuat daripada TPU leather. Kemudian bahagian belakang kita lihat ada sensor sama seperti smartwatch yang lain. Ada sensor, ada SP auto sensor, kemudian ada charging port magnetic. Okey, dia punya charger tu memang akan disertakan sekali lah dalam kotak ni, dalam packaging dia. Okey, korang boleh charge magnetic. Dan untuk dia punya charging time, dia mengambil masa dalam 3 hingga 5 jam untuk bateri dia penuh daripada 0 sampai 100%. Okey, 3 hingga 5 jam tu korang boleh dapat full charge untuk smartwatch BW83C ini. Kemudian untuk ketahanan dan juga keselesaan smartwatch ini guys. Untuk ketahanan dia saya boleh katakan memang sangat tahan, lasak dan juga tahan banting. Sebab apa? Sebab body dia ni diperbuat daripada metal guys. In case kalau terjatuh pun mungkin korang akan dapat calar-calar manja sahaja. Dia tidak akan menjejaskan function dalam smartwatch ini. Okey, itu untuk ketahanan. Untuk keselesaan dia memang sangat-sangat selesa. Sepanjang sebulan saya gunakan smartwatch ini, belum lagi saya hadapi masalah kegatalan tangan, tangan melecet dan sebagainya. Dan untuk berat smartwatch ini dia tidaklah terlalu berat dan juga tidak terlalu ringan. Okey, dia mungkin di bahagian pertengahan saja. Berat untuk smartwatch BW83 ini dia hadir dengan 67.7 gram sahaja guys. Mungkin dia agak berat sedikit berbanding smartwatch yang lain yang ada mungkin 24 gram, 30 gram sahaja, yang mana bila korang pakai tu korang tidak rasakan macam seolah-olah korang tidak pakai smartwatch pun. Okay, tapi yang ini sebabkan ini adalah smartwatch yang pertama dan sebelum ini saya menggunakan juga jam tangan yang biasa ni, beratnya lebih berat daripada smartwatch ni. Okay, jadi saya tidak ada masalah dengan berat 67.7 gram. Okay. Kemudian untuk screen smartwatch ini guys, screen ini hadir dengan screen IPS, which is paparan dia lebih terang, lebih sharp, lebih jelas lah walaupun korang berada di indoor ataupun outdoor. Dan untuk dia punya size 1.32 inci guys dengan pixel 360x360 pixel. Kemudian untuk dia punya screen display ni, kalau korang boleh nampak di kamera sekarang ni memang ada satu defect, which is dia punya monitor screen ni ada line-line macam tu. Nanti saya akan bagi tahu kenapa benda ni boleh berlaku pada screen smartwatch ini. Okey, jadi dan ini juga adalah saya punya pengajaran pertama sepanjang menggunakan smartwatch yang pertama, dan boleh menjadi pengajaran kepada korang apa yang korang perlu berjaga-jaga sepanjang menggunakan smartwatch ini. Okey, untuk dia punya touch screen saya tidak ada masalah. Untuk touch screen memang sangat-sangat smooth guys. Tidak ada delay dan memang sangat mudah untuk korang gunakan. Dan korang jangan risau kalau dia punya touchscreen tidak boleh sentuh, korang boleh gunakan button up and down ni untuk select dan juga pilih mana-mana mode. Alright, jadi saya akan jelaskan kenapa screen smartwatch saya ni ada defect ataupun ada line-line macam tu. Okey, rosak bahagian
screen display dia guys. Sebab selama sebulan saya gunakan smartwatch ni, saya juga test sama ada dia punya waterproof ni okey ataupun tidak. Saya pakai sepanjang saya mengambil air sembayang, okey, mengambil wuduk, dan akhirnya satu hari tu saya tidak ingat bila berlaku monitor dia ni ataupun screen dia ni ada macam defect line-line macam tu. Okey, saya rasa dia punya monitor ni sudah terkena air. Barulah saya sedar satu kesilapan untuk korang direct gunakan smartwatch ini tanpa korang membuka semasa mengambil air sembayang, wuduk ataupun mandilah. Jadi pengajarannya, jangan gunakan korang punya smartwatch ni semasa korang mandi, walaupun dia cakap waterproof, water resistant dan sebagainya. Mungkin itu untuk cover keringat ataupun sekadar tempias air sahaja. Tapi kalau korang direct kenakan dia punya body ataupun screen ni dengan air, kemudian kemungkinan besar korang akan mendapat masalah yang sama macam yang saya hadapi di screen smartwatch BW83 sini. Okay, jadi jangan sekali-kali gunakan korang punya smartwatch semasa mengambil air sembayang, semasa mandi, berenang dan sebagainya. Dan untuk smartwatch ni korang juga boleh adjust dia punya brightness level daripada 0 sampai 100. Memang sangat terang guys. Ini ikutlah semakin korang kurangkan dia punya brightness, semakin tahan lamalah dia punya bateri tu, insya-Allah. Okey. Dan seterusnya, of course, bila korang gunakan smartwatch, korang perlu ada satu aplikasi untuk sambungkan ke smartphone lah, untuk korang kawal dan juga adjust setup dia punya setting-setting smartwatch ni. Gunakan beberapa feature-feature dan juga function yang ada di smartwatch dan juga di aplikasi. Untuk aplikasi smartwatch Blitzwolf ini, korang perlu install, download aplikasi yang bernama David. Okey, di situ korang boleh ubahlah macam-macam. Dan smartwatch ni juga guys, korang boleh tukar beberapa watch faces mengikut korang punya kegemaran, kesukaan. Ada beberapa smartwatch yang tersedia dalam aplikasi David ni dan juga Blitzwolf ini. Korang boleh pilih dan juga korang boleh custom ataupun gunakan gambar-gambar yang ada di galeri smartphone korang untuk jadikan dia sebagai watch face. Dan yang paling penting adalah beberapa function untuk kesihatan yang korang boleh monitor di smartwatch ini. Jadi dia bukanlah smartwatch kalau tidak ada function untuk monitor beberapa faktor-faktor kesihatan kita seperti blood pressure, heart pressure dan sebagainya. Dan smartwatch ini juga hadir dengan SpO2 sensor, which is korang boleh cek korang punya tahap oksigen yang ada dalam badan. Lebih-lebih lagi sekarang ni musim pandemik, korang boleh pantau menggunakan smartwatch ini sahaja guys. Smartwatch ini juga dilengkapi dengan 13 mode sukan guys. Okay, macam saya aktif bersukan badminton, saya gunakan smartwatch ini untuk monitor pergerakan saya, heart rate saya sepanjang bermain badminton. Okay, untuk smartwatch ini dia hadir dengan 13 mode. Okay, 13 mode untuk exercise. Korang boleh monitor walking, running, cycling, skipping, badminton, basketball, football, trail running, climbing, sit up, golf, free training, rowing. Okey, jadi ada 13 mode untuk sukan yang korang boleh monitor menggunakan smartwatch BW83C ini. Dan yang menariknya, kenapa saya minat untuk pakai mana-mana smartwatch, terutama sekali smartwatch saya yang pertama ni, BW83C ini, adalah korang boleh dapat alert notification. Korang boleh set daripada aplikasi David tersebut. Okay, korang boleh onkan notification yang korang mahu terima daripada smartwatch inilah. Bila ada message masuk, bila ada WhatsApp masuk, Facebook masuk, email masuk, korang boleh monitor daripada smartwatch ini. Memang sangat-sangat membantu untuk korang onkan notification. Kemudian yang paling penting untuk smartwatch ini adalah ketahanan bateri dia guys. Jadi untuk ketahanan bateri ni, kapasiti bateri yang ada pada smartwatch ini adalah 360 mAh sahaja. Dan bila korang full charge 3 jam hingga 5 jam tadi tu, korang boleh mampu tahan 8 sehingga 15 hari penggunaan smartwatch ini. Dan untuk ketahanan bateri ini guys, sebenarnya subjektif sahaja based on penggunaan korang. Kalau korang banyak gunakan smartwatch ni untuk monitor korang punya exercise, sukan-sukan, heart rate, SpO2, korang aktifkan sebagainya, mungkin korang punya bateri akan cepat drain lah ataupun cepat drop. Tapi kalau korang sekadar menggunakan smartwatch ni untuk nampak notification dan juga untuk nampak jam seperti penggunaan jam yang biasa, mungkin korang boleh dapat tahan 8 hingga 15 hari standard macam tu. Korang boleh standby mungkin dalam 30 hari boleh lagi. Sepanjang saya menggunakan smartwatch ini sepanjang 1 bulan, saya hanya charge dalam 2 kali charge sahaja guys. Dan antara yang terpenting juga untuk smartwatch ini adalah berapa harga pasaran yang korang boleh dapat
untuk BW83C smartwatch Blitzwolf ini guys. Jadi untuk harga pasaran yang korang boleh dapat dengan tanda harga RM213, tapi untuk harga asal dia kalau saya tidak silap RM340 guys. Jadi macam biasa guys, kalau korang berminat dengan smartwatch ini, korang boleh buat pembelian menggunakan link yang saya sertakan di bahagian description di bawah, dan jangan lupa untuk dapatkan diskaun sebanyak 20%, masukkan kod yang saya sertakan di bahagian link description di bawah. Alright, jadi kalau korang ada hasrat untuk mencari mana-mana smartwatch yang harga 300 ke bawah, yes, saya boleh rekomenkan untuk dapatkan smartwatch yang hot selling Blitzwolf BW83C ini. Okay, design yang sangat lasak, klasi, nampak sporty guys. Okay, memang sangat-sangat puas hati. Jadi guys, itu saja untuk review kita pada video kali ini, dan kita akan jumpa di video akan datang. Saya Bro Jeb, sharing tanpa boring. Assalamualaikum, bye bye.